一刚刚抓手抓的，刚刚抓手，把门给我，也把门给我，这个爸爸，刚抓手，这个刚抓手，这个都拉下是吧？有，这个不，你这个。Kau kan tega, kau cekot. Kau cekot. Tak cekot. Kau tengah jual aku membuat lagi. Mesti membuat mutu kias kimo yang nama. Membuat kias kimo. Kau cekot. Kau cekot. Kau cekot. Kau cekot. Quanto já foi? É, mas já achei segundo, tá bom? Já achei. Tu! Agora tu me lavar em contra o meu pai já! Tu!